Eh, Ishita, lama tak jumpa. Semalam Jia datang hantar apa ni kuih talam. Ha, katanya first time buat, sedap juga. Good for her. Eh, nak pergi mana tu? Jomlah duduk sini. I belanja. It's okay lah, Sarah. I macam sibuk sangat. You take care, okay, next time. Jia, ingat tak masa kita dah jam 4? Masa tu kita nak ambil report card. My mom ada bawa bekal nasi lemak dengan kuih talam. Lepas tu my dad datang ambil gambar. Oh, ingat lagi tak? Ya, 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 ingat. Oh my god. Yeah, of course I remember. Ayu, Ishita. Rindulah zaman sekolah. And nasi lemak aku yang talam your mom was superb, babe. Tengoklah mak siapa. Seronok kan kalau kita ingat balik masa zaman kecil-kecil. Itulah. Tak ada gaduh-gaduh. Gaduh? Siapa gaduh, babe? Sebenarnya, I rasa Ishita kecil hatilah. Kenapa? Ingat tak masa you bagi kuih talam dekat I? Ishita datang tau. Ha? Kuih talam is a favorite. Ha, itulah. Alamak. Tak apa. I rasa better I text her and I invite her to come here. Hi, darling. Hi, Sarah. Hi, Tia. You guys, actually, I masakkan nasi lemak for you, just like old times. Oh, so wait, babe, I kena minta maaf dulu tau. Hari tu I buat kuih talam, tak bagi you try. I'm so sorry. Sebenarnya kan, it's my first time tau I buat. Nanti takut tak sedap. Sorry. Gia, actually, I pun nak minta maaf juga. I'm so sorry lah, merajuk macam budak-budak. Malu sangat. Sorry tau. Hey, semua orang dah okey. Okey, disebabkan itu, sebenarnya saya nak bagi tahu yang saya ada buat kuih talam. Sekejap, yang ini sedap ke tak sedap? Mesti tak sedap. Okey, but satu lagi. I have something for you guys. Wait. Ta-da! Ada lagi. Ta-da! Betul. Yes, babe. Satu untuk you. Yelah, kita kan dah berkawan lama kan. Jadi ini adalah lambang persahabatan kita. Oh my god. Ada kuih lapis, ada nasi lemak, ada kuih talam. I love it so much. I'm so sweet lah. Thank you so much. Okey, apa pun yang berlaku lepas ni, kita mesti bersama-sama, okey? Okey. Alright? Yay. Thanks forever. Yes. Jangan lagi. Itulah, IPMS ke nak merajuk-merajuk. Mula lagi tu. Kan dah kawan sekarang, dah tak ada dah merajuk. Okey, jom. Nak pakai gelang ni, gelang. Jom. Mai, tolong pakai, Mai. Boleh? Thank you. Selfie. Kan kena post kat IG. Ha, nak buat kenangan.